Nama An Putori. Dalam video ni, An akan berlawan dengan buah-buahan. An akan makan buah-buah tu. Kalau An boleh tahan, maknanya An menang. Kalau An tak tahan rasa kulit eh, maknanya An kalah. Nak tahan siapa yang menang? Mari tengok! Perlawanan pertama. Putori lawan lambat. Ni pertama kali An cuba rasa buah ni. Jangan takut dengan rasa buah yang boleh pulih tau.